Okay. Okay, just tak ada apa. Kami ni Zaini Saleh House. Adalah restoran yang ingin mengenengahkan masakan Negeri Sembilan lah. Masakan masak lemak cili padi, resepi nenek moyang dulu-dulu. Okay guys, kita dah sampai. Zaini. Sekejap lagi kita sambung. Ayam rendang. Ini daging masak lemak cili padi. Ini rendang daun raitik. Dia rendang itik lah.
Okay, just tak ada apa. Kami ni Zaini Saleh House adalah restoran yang ingin mengenengahkan masakan Negeri Sembilan lah. Masakan masak lemak cili padi, resepi nenek moyang dulu-dulu. Okay, apa yang menariknya kat sini, kita nak kekalkan suasana kampung tu. Especially-nya ramai daripada bandar, pelanggan-pelanggan kami nak rasa suasana kampung sambil menikmati masakan kampung asli. Daging salai, itik salai, rendang itik daun mamat, yang banyak yang rare kat sini lah, yang tak dapat tempat lain. InsyaAllah kami cuba buat yang terbaik, nak mengekalkan resepi nenek moyang dulu-dulu tu. InsyaAllah. Okay, jumpa lagi. Terima kasih. Okay, cukup. Assalamualaikum. Okay guys, jumpa